Okay guys, aku dah siap aku punya bushcraft chair ni, yang paling ringkas sekali, yang paling simple yang korang boleh buat. Tak payah nak buang tenaga, tak payah nak perlukan effort yang lebih untuk buat kerusi yang perlukan ikatan. Itu mengambil masa yang lama lah untuk kita hasilkan kerusi bushcraft tu. Jadi dengan benda macam ni, lebih kurang dalam, kita potong kayu, kita cari kayu, lebih kurang dalam 20 minit dah siap lah. So senang je. Kalau kita ada gergaji lebih mudah lah. Untuk aku bersandar. Macam mana guys? Okay, jika ada sebarang komen, sila komen di ruang komen di bawah. Dan juga jangan lupa guys, subscribe guys. Stay tune guys. Okay guys. Okay guys, Assalamualaikum, selamat datang ke Araski Outdoor Channel. Hari ini aku akan beritahu macam mana nak buat kerusi bushcraft yang simple dan tidak memerlukan sebarang ikatan. Selalunya kalau tengok di YouTube, biasanya kalau orang buat kerusi bushcraft, dia memerlukan masa untuk membinanya dan perlu membuat join. Dia akan mengambil masa yang lama lah untuk membuat kerusi bushcraft yang biasa. Jadi sini aku nak tunjuk simple punya. Aku pun belajar daripada YouTube juga. Jadi sekarang ni aku punya cara lain dan mungkin anda boleh praktis. Aku akan menggunakan kain sarung. Okey. Perkara kedua, kita perlu cari kayu sebanyak 3 kayu, di mana 2 kayu tu berbentuk Y. So dalam kes ni kita kena cari 2 batang kayu Y, di mana ketinggian kayu Y ni kebiasaannya setinggi 1.65 meter, lebih kurang ketinggian individu tu. Satu lagi, okey, tengok lebih kurang sama ketinggian dia. Bila dah ada 2 batang kayu Y ni, okey, kita perlukan satu kayu yang tegak, yang lurus. Dalam kes ni aku tak dapat yang lurus pun tak apa, janji ada bahagian yang lurus sepanjang 1 meter lebih sikit. Kemudian kita akan sandarkan bahagian tapak perkemahan yang ada pokok. Jom aku tunjukkan cara macam mana. So guys, aku dah dapat satu pokok ni yang boleh disandar. Jadi aku akan demokan macam mana aku buat bushcraft chair ataupun kerusi bushcraft. Kalau tak ada pokok yang berbentuk Y macam ni, sebenarnya boleh je kita pakai macam ni, sandalkan macam ni. Okay guys, kalau kata ada pokok Y, okay. Kalau tak ada pun tak apa. So ini aku akan letak sini satu, guys, dan satu lagi kita sandalkan di bahagian bawah macam ni. Okay guys, step yang paling akhir sekali, kita sarungkan kain pelikat ni. So nampak dia akan, okay, dekat bawah ni kita kembangkan, dekat atas ni kita buat macam ni lah. Okay guys, so satu ni kita akan sangkut di gelungan ni, kita akan sangkut di dahan yang ni,
sangkut di batang Y ni, dalam sini. Dan kita tidak memerlukan sebarang ikatan, dan kita kembangkan kain ni macam ni. Okay guys, ni macam buaian lah. So selesai, simple, dan kita boleh sandar. Oh macam ni. Wah. Kalau ada kain yang lebih panjang lagi selesa lah. Itulah cara dia macam mana nak buat kerusi bushcraft. Okay guys, jangan lupa subscribe channel RSK Outdoor, give some comment, like, dan jangan lupa tekan butang loceng. Support kami guys untuk projek seterusnya. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum.